Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, kini tibalah masanya kita akan menjemput pensyarah kita yang pertama, yang berbahagia Al-Fadil Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid, seorang pendakwah yang terkenal, penasihat bagi Pusat Islam Darul Murtaza di Malaysia. Habib Ali Zainal Abidin memiliki ijazah sarjana dan kini sedang mengambil kedoktoran dalam ilmu Al-Quran dan Sunnah. Tajuk ceramahnya pada malam ini ialah Kepadamu Wahai Kekasih Allah. Hadirin dan hadirat, kita persilakan yang berbahagia Habib Ali. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Yang saya muliakan Presiden kepada Jamiah Singapura, Profesor Dr. Muhammad Hasbi Abu Bakar, tetamu terhormat Madam Halimah Yaqub, Speaker Parlimen Singapura, dhaif terhormat, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan kurnia dan rahmat. Pada malam yang berbahagia ini berada di dalam satu acara memuliakan, meraihkan akan keputraan seseorang yang perlu diingati. Keputraannya yang arti mengingati akan keputraannya adalah bukan hanya sekedar menceritakan tentang kelahiran baginda Rasulullah, walaupun kelahirannya amat memenuhi akan iktibar. Walaupun kelahirannya berbeza dengan kelahiran mana-mana manusia, akan tetapi yang perlu kita pahami daripada mengingati keputraan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, seperti mana disebutkan sebentar tadi oleh Presiden Jamiah Singapura sendiri dan juga Speaker Parlimen tadi, adalah mengingati pengorbanan akan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Rasulullah adalah diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk akan satu misi utama yang membawa kemaslahatan, kebaikan untuk bukan hanya manusia, akan tetapi kepada alam semesta, yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidaklah kami Allah mengutusmu wahai Muhammad Rasulullah kecuali membawa rahmat kepada alam semesta. Iqrar ini dari Allah, isytihar ini dari Allah Subhanahu wa taala kepada seluruh alam akan kewujudan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang membawa misi kebajikan, yang membawa misi kemanusiaan, yang membawa misi rahmat kepada manusia, bahkan kepada al-hayawan, yang mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda, tidak dicabut rahmat kasih sayang daripada seseorang itu kecuali orang itu adalah orang yang celaka, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Diceritakan kepada Rasulullah tentang nilai rahmat, nilai kasih sayang akan seorang wanita yang abidah, yang salihah, yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi mempunyai seekor kucing yang diikat tak diberi makan. Kata baginda Rasulullah, hiya finnar, dia itu di neraka, kata Nabi SAW. Nabi memberitahukan bahwasanya nilai seseorang itu adalah dengan rahmatnya walaupun kepada hayawan. Yang kalau tiada nilai rahmat ini kepada seseorang, termasuk walau kepada hayawan, adalah termasuk orang yang akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya seorang perempuan Yahudiyah juga, maaf syakab, yang sifatnya dan perbuatannya adalah tidak baik, dalam riwayat dikatakan seorang pelacur. Akan tetapi ketika melihat seekor anjing yang mengeluarkan lidahnya karena kehausan, lalu ia pun turun ke perigi dengan memanjat dan tangannya dengan menggunakan kasutnya itu, diambil air daripada perigi itu, digigit oleh mulut
si perempuan itu untuk memanjat kepada perigi yang agak dalam sampai ke atas, lalu diberilah anjing yang haus itu air minum daripada kasut seorang wanita yang perbuatannya adalah tidak baik. Allah Subhanahu wa taala membalas kepada wanita itu dengan diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga pada akhirnya dimasukkan syurga. Demikian kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, Nabiyur Rahmah, nabi yang membawa rahmat, nabi yang membawa kasih sayang, nabi yang menaburkan kasih sayang. Satu peristiwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam salat dan menjadi imam. Lalu kata baginda Rasulullah, dipercepat solat itu. Kata baginda, saya mendengar seorang bayi yang menangis di belakang, maka saya tidak dapat mengawal perasaan sayang dan kasihan saya kepada ibunya yang mungkin risau ketika anaknya sedang menangis, yang memerlukan dukungan daripada untuk didokong oleh ibunya. Maka dipercepatlah solat saya, kata Nabi Muhammad, karena rahmat dan kasihan kepada seorang anak yang sedang menangis, dan juga menghargai kasih sayang seorang ibu yang risau karena anaknya sedang menangis. Demikian rahmat yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga rahmatnya itu yang dibawa oleh beliau diterapkan oleh para as-sahabah radhiyallahu anhum wa ardhahum. Ketika seorang daripada mereka yang mempunyai seekor onta, lalu onta itu tidak diberi makan disebabkan oleh kerana sudah tua onta itu dan tidak lagi dipakai untuk kegunaan membawa barangan, maka makanan pun didiskaun, dikurangkan makanan itu, sehingga onta itu datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, lalu berkata dan berbicara kepada Rasulullah, memberitahukan akan nasibnya. Bukanlah perkara yang pelik bagi Rasulullah untuk boleh bercakap dengan seekor haiwan, disebabkan oleh kerana Al-Quran menceritakan tentang perbualan antara Nabi Sulaiman dengan burung hudhud, yang mengkisahkan tentang kerajaan yang dipimpin oleh seorang wanita di Yaman atau di Sabah yang dinamakan Ratu Balqis, yang kisahnya adalah yang membawa berita kepada Nabi Sulaiman adalah burung hudhud, burung yang kecil yang bercakap dengan Nabi Sulaiman, mengatakan, inni ahattu ma lam tuhid bih, saya tahu apa yang kamu tak tahu wahai Sulaiman, kata burung hudhud, wajituka min saba'in binaba'in yaqin, saya datang daripada negeri Sabak dengan membawa berita yang meyakinkan, yaitu adanya segolongan kaum umat manusia yang menyembah selain kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi Sulaiman, idhab bi kitabi hadha, bawalah surat saya ini. Berkata kepada burung hudhud untuk membawa surat Nabi Sulaiman pergi ke Sabak dan disampaikan kepada Ratu Balqis. Burung hudhud mendengarkan perbincangan di parlemen yang dipimpin oleh Ratu Balqis pada ketika itu, yang infonya dibawa oleh burung hudhud untuk disampaikan kepada Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman boleh bercakap kepada haiwan. Demikian mukjizat yang juga diberikan oleh Allah kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika melihat onta sedang mengamuk di Madinah. Lalu baginda Rasulullah bersabda, biarkan onta itu datang kepada aku. Dihampiri oleh Nabi SAW. Mulai reda onta itu. Didapati onta itu menitiskan air mata. Lalu diusap perutnya oleh Nabi dan juga punggungnya dengan kedua tangan Nabi yang mulia. Lalu baginda bersabda, siapakah tuan empunya onta ini? Maka diberitahukan si fulan. Kata baginda Rasulullah, onta ini sedang mengadu kepada saya disebabkan oleh kerana tuannya tidak memberikan makanan yang cukup kerana usianya sudah tua dan tidak lagi dipergunakan, maka dikurangkan makanan itu kepada onta tersebut. Ontanya mengadu kepada Rasulullah. Kata tuan empunya onta itu mengatakan, ya Rasulullah, mulai hari ini ku tambahkan makanannya dan tidak akan aku pergunakan atau pekerjakan ia sedikit pun untuk menghormati usia si onta itu yang sudah tua, sampai dalam waktu yang cukup lama diberikan tanpa diberikan tugasan oleh tuan empunya onta. Rahmat, hak-hak kepada haiwan pun juga dipenuhi. Inilah ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kalau ini adalah merupakan
hak hayawan dipenuhi oleh ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, apatah lagi kepada manusia, insan yang diberikan oleh Allah keutamaan dengan akal fikiran, manusia yang dipilih oleh Allah untuk menjadi khalifah di atas muka bumi ini, yang setiap satu suapan masuk kepada mulut orang akan dinilai orang yang bersedekah dengan satu suap itu dengan ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Baginda bersabda dalam hadisnya yang sahih, "Man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya, naffasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah." Barang siapa yang mengangkat satu musibah, satu kesusahan daripada seorang yang beriman, Allah akan mengangkat kesusahannya nanti di hari kiamat. Nak dibandingkan kesusahan yang kita nak tolong orang yang dalam keadaan susah di dunia dengan kesusahan yang akan dihadapi oleh seseorang, setiap orang nanti di akhirat, tentunya kesusahan di sana lebih berat dan lebih hebat, tetapi kesusahan itu boleh diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, boleh dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan orang yang mahu mengangkat musibah yang menimpa kepada orang lain di dunia, tak kira beragama apa, tak kira dia bangsa apa, tak kira keturunan daripada siapa. Hak-hak kemanusiaan yang perlu untuk ditunaikan sebagai ikatan persaudaraan dalam kemanusiaan, kerana manusia terikat persaudaraannya adalah dengan 3 aspek utama. Yang pertama, persaudaraan insaniyah, yaitu kemanusiaan semua daripada Adam, dan Adam daripada tanah, keturunan Adam semuanya adalah bersaudara. Yang kedua, daripada aspek kekerabatan atau pertalian darah, yaitu saudara-saudara yang ada kait dengan kita karena sebab pertalian darahnya. Yang ketiga, daripada aspek agama, yang kita bersaudara dengan sesiapa saja yang beragama Islam, tak kira manusia ataupun jin. Demikian ikatan persaudaraan yang dibagi 3 di dalam agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa man yassara ala mu'sirin yassarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Dan sesiapa yang memberikan kemudahan kepada orang yang susah, Allah akan mudahkan segala urusannya di dunia dan juga di akhirat. Kalau mengangkat musibah orang lain di dunia, Allah angkat musibahnya nanti di akhirat. Yang memberikan kemudahan kepada orang lain di dunia, Allah akan mudahkan urusannya di dunia dan juga di akhirat. Wallahu fi aunil abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah berjanji akan sentiasa membantu orang yang orang itu sentiasa membantu kepada orang lain. Apa bantuan yang kita boleh lakukan kepada orang lain bila mana dibandingkan dengan bantuan yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang membantu kepada orang lain. Dalam riwayat yang lain dikatakan, "Man kana fi hajati akhi fallahu fi hajatihi." Siapa orang yang memenuhi hajat orang lain, Allah akan penuhi hajatnya. Dalam riwayat yang lain, 70 hajat akan dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan satu hajat kita penuhi kepada orang lain. Salah satu daripada aktiviti yang dilakukan oleh Jamiah Singapura yang disebutkan sebentar tadi adalah hal-hal yang memberi makna manfaat kepada orang lain, yang merupakan intipati daripada ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dengan demikian baginda Rasulullah menggalakkan kepada pengikutnya dan kepada umatnya untuk berbuat ihsan kepada sesama manusia, khasnya bahkan kepada seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala, disebabkan Nabi Muhammad diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membawa rahmat kepada seluruh alam semesta, menampakkan ihsan kepada orang lain, menampakkan akhlak yang baik, yang mana akhlak itu adalah misi utama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya saya diutus, kata baginda Rasulullah, untuk menyempurnakan akhlak. Meraihkan keputraan Rasulullah adalah meraihkan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meraihkan hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam adalah meraihkan nilai-nilai murni yang dibawa oleh baginda Rasulullah, yang dengan nilai-nilai murni itu ramai daripada manusia terpikat untuk menerima Islam, disebabkan oleh kerana nilai-nilai murni Islam yang diterjemahkan dan ditampilkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi
wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ketika beliau itu ditanya oleh Hercules beliau tentang sifat Nabi Muhammad, ditanya oleh Hercules bertanya kepada Abu Sufyan tentang sifat-sifat seorang yang mendakwa dirinya Nabi. Kata Abu Sufyan mengatakan, orang itu yang mendakwa dirinya Nabi adalah mengajak kita berbuat baik, berbuat ihsan, berbuat kebajikan kepada orang lain, membantu orang-orang yang lemah, menolong orang-orang yang dizalimi. Itu yang disebut oleh Abu Sufyan dalam keadaan Abu Sufyan belum lagi beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi mengakui akan nilai-nilai murni yang dibawa oleh Rasulullah SAW, mengajak kepada kebaikan, mengajak ihsan, mengajak kebajikan, membantu orang yang lemah, menolong orang yang dizalimi. Nilai-nilai ini yang dibawa pada awal lahirnya al-Islam, yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, tidak pernah membalas dengan keburukan kepada orang yang membuat keburukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kata seorang yang datang kepada Rasulullah dan meminta dengan menarik serban Nabi sehingga leher Nabi ini adalah memerah karena tarikan yang begitu kuat kepada serban yang dipakai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka sahabat sedang marah kepada Rasulullah, kepada badui ini. Kata baginda Rasulullah mengatakan, menghalang kepada sahabat untuk memarahinya. Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada badui itu, wahai seorang badui, bukankah cara kamu yang kasar ini boleh menyebabkan saya tidak memenuhi permintaan yang kamu minta? Ini badui datang meminta kepada Rasulullah SAW, minta harta, minta pemberian dengan cara menarik serban Nabi SAW, dengan cara a'tini min malillahi la min mali abika wala ummik, bagi kepada saya pemberian harta bukan milik ayah dan ibu kamu. Kata badui itu meminta kepada Rasulullah. Cara permintaan yang tidak sopan, cara yang cukup kasar. Tapi adakah baginda Rasulullah melayan kekasaran badui itu dengan kasar juga? Wallahi tidak pernah keluar daripada sikap beliau, dari mulutnya apatah lagi daripada perbuatannya, kata-kata yang menyakiti kepada orang lain. Kata baginda Rasulullah SAW, wahai saudara Arab, bukankah cara kamu ini boleh menyebabkan saya tak memberi apa yang kamu minta kepada kamu? Kata badui itu mengatakan, saya tidak pernah tengok kamu membalas keburukan dengan keburukan, tapi yang saya tahu kamu selalu balas keburukan dengan kebaikan. Maka diberi oleh Nabi SAW. Bukan hanya diberi, ditanya, dah cukup pemberian aku? Dia mengatakan, sikit saja, sikit kamu bagi kepada saya nakkan tambahkan lagi. Ditambah lagi oleh Nabi SAW. Mana ada orang akan memberikan satu pemberian dan bertanya cukup atau tidak selain daripada Rasulullah SAW. Sampai orang-orang yang ada di sekeliling Rasulullah pada ketika itu yang marahkan kepada badui karena sikap yang kasar tersebut, sampai pada akhirnya baginda Rasulullah menyuruh kepada badui itu, beritahukan kepada sahabat-sahabat aku, kalau kamu sudah puas hati dengan pemberian yang telah aku beri kepada kamu. Maka dia mengatakan, badui itu, tadi sebelum saya datang ke tempat ini, tak ada orang yang lebih saya benci berbandingkan kebencian saya kepada orang ini, yakni Rasulullah. Tapi sekarang tak ada orang yang lebih saya sayangi melebihi daripada kasih sayang saya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kelahirannya adalah membawa nilai-nilai murni, meraihkan kelahiran beliau, meraihkan akhlak agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kepada orang yang mengasihi kepada beliau dan juga kepada orang yang memusuhi kepada beliau, dan juga termasuk orang-orang yang mengingkari akan kenabian beliau dalam keadaan mereka sedar akan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Seorang Yahudi yang berjiran dengan Rasulullah ketika sakit didatangi dan diziarahi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ajaran akhlak walaupun kepada orang bukan Islam, nilai-nilai murni yang diterjemahkan walaupun kepada orang bukan Islam. Nilai-nilai murni ini yang dapat memikat orang untuk kenal kemurnian Islam walaupun tidak memeluk kepada agama Islam. Tapi nilai-nilai murni akan diangkat, akan cabut, bahkan berubah, akan menjadi satu penilaian yang buruk bila mana orang-orang Islam menerjemahkan sikap yang tidak baik. Maka itu adalah menjadi terjemahan kepada orang lain untuk kenal Islam melalui perbuatan orang Islam yang buruk, maka akan kenal Islam adalah satu agama yang membawa keburukan. Rasulullah sebaliknya,
justru menampilkan kebaikan walaupun kepada orang-orang yang bersikap buruk. Seorang Yahudi, jiran Nabi Muhammad yang mengingkari kepada Nabi Muhammad ketika sakit diziarahi oleh Rasulullah. Diambil peluang, mahukah kamu beriman kalau tiada Tuhan selain Allah dan aku adalah Rasulullah? Kata Badui, kata Yahudi itu mengatakan, melihat dengan matanya kepada bapaknya, minta izin, boleh saya masuk ke agama orang yang kita sama-sama tahu kalau agamanya adalah agama yang benar. Kata bapaknya mengatakan, ati' Abul Qasim, taatilah kepada Abul Qasim. Dia mengucap, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Tak lama ruhnya keluar, baginda Rasulullah keluar daripada rumahnya, menitiskan air mata dengan mengatakan, alhamdulillah alladzi najahu bi ila minan nar. Segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan dia disebabkan oleh aku daripada api neraka. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ingin kita mengambil peluang dan ibrah daripada meraihkan hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk lahir di dalam hati kita, dalam minda kita akan nilai-nilai murni yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barulah kita dapat menerjemahkan tentang makna sebenar meraihkan kelahiran baginda Rasulullah, lahirnya akhlak yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusharu fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati majlis kita pada malam hari ini, dirahmati kita pada malam hari ini, diampunkan dosa kita, dimaafkan oleh Allah, diangkat darjat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala, dijadikan setiap sumbangan, setiap sen yang kita keluarkan adalah untuk memberatkan timbangan kita di akhirat nanti. Dijadikan usaha amal ini untuk meringankan musibah yang menimpa kepada orang-orang yang lemah, untuk diringankan musibah kita di akhirat, dan juga dengan harapan agar supaya memberikan kemudahan kepada orang-orang yang dalam keadaan susah untuk dimudahkan segala urusan kita di dunia dan juga di akhirat. Membantu yang lemah akan dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamiah Singapura mengucapkan setinggi-tinggi ribuan terima kasih kepada Al-Fadil Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid yang telah menyampaikan ceramahnya pada malam ini. Kepadamu wahai kekasih